Salam guys dan selamat datang ke Smooth Studio Channel. Aku Bang Smooth dan hari ini kita akan buat unboxing dan review untuk bajet Android TV dari Prism Plus. Kita akan tengok spek dia dan cuba menentukan kalau TV ni pembelian yang berbaloi. So sebelum kita bermula, jangan lupa tekan butang like dan subscribe ke channel ni. Without further ado, let's begin. Korang mungkin tertanya, apa ni Prism Plus? Prism Plus adalah syarikat dari Singapura yang asalnya membuat gaming monitor je. Tapi tahun lalu, diorang mula keluarkan series TV pertama diorang iaitu Smart TV Series E. Baru-baru ni, pada akhir bulan Oktober, Prism Plus keluarkan generasi kedua TV series diorang. Android TV Q Series ukuran dari 55 inch, 65 inch dan 75 inch. Mereka adalah syarikat pertama dari Singapura yang mengeluarkan Android TV. Kenapa dipanggil Android TV? Macam Android phone tapi dikonfigurasikan ke kaca TV punya layout. Android TV dapat akses beribu macam app daripada music app seperti Spotify dan juga Google Play Music. Video streaming apps seperti Twitch, YouTube, Netflix dan Prime Video dan bermacam-macam game yang sudah dikompatibelkan untuk dimain di TV. Korang bolehlah download dari Google Play Store untuk mendapatkan lagi banyak apps yang legit. Kesemua tiga saiz series Q ni mempunyai spek yang sama. Cuma beza dia saiz ukuran dia je. Untuk ukuran Prism Plus Q Series 55 inch ni, saiz dia dalam 707mm tinggi dan 1228mm lebar dengan kedalaman 86mm. Berat dia dalam 10.5 kg. Kotak TV dia sebesar gini dan hampir setengah dari ketinggian aku. Dalam kotak ni ada remote controller, 2 3A bateri, 4 skru untuk menyambung 2 stand ni ke TV, power cable, RCA connector untuk connect ke AV ni yang diperlukan bila korang connect ke home system korang atau camcorder yang menggunakan RCA cable. Diorang ada kasih juga digital TV antenna untuk mendapatkan channel-channel yang lokal. Untuk spek dia, diorang ada 4K Ultra HD resolusi, IPS panel yang dapat menjaga kualiti gambar dan warna yang sama walaupun korang tengok dari sudut tepi TV. Warna dia tak kelihatan pudar bila korang tengok dari tepi. Selain itu, Q Series menggunakan 10-bit colors, 60Hz refresh rate dan nikmati warna kegelapan yang cukup hitam, putih yang sangat terang dan kontras yang menakjubkan dengan teknologi HDR10 dan Dolby Vision. Display TV ni ada teknologi MEMC yang bermakna Motion Estimation dan Motion Compensation. Dalam bahasa Melayu dia, gerakan, anggaran dan gerakan pampasan. Ni bermakna teknologi ni dapat artificially meniru frame yang mempunyai frame rate yang rendah untuk membuat tontonan video korang lebih smooth. Ni memang bagus bila korang tengah tengok rancangan sport yang mempunyai banyak penggerakan yang cepat. Selain tu, dia ada 2.4 GHz Wi-Fi dan 5.0 Bluetooth yang pairing dengan remote controller dia sekali. Bluetooth ni dapat connect ke speaker, headphone, mouse, keyboard dan juga controller game yang menggunakan Bluetooth. Kat remote controller dia ada 4 butang apps yang diorang dah pre-install seperti Netflix, Prime Video, YouTube dan Google Stream. Prism X adalah official license untuk 3 video streaming app ni untuk mendapatkan rangkaian penuh kandungan 4K resolusi ke kaca TV. Tak semua TV atau 4K Android box yang ada lesen ni. Selalunya, walaupun pada rasminya sistem diorang mampu untuk tayangkan 4K, tampak official license ni dia cuma dapat pamerkan 1080p HD resolusi ajalah. So korang kena take note, walaupun ada 4K, box tu kadang-kadang cuma dapat pamerkan dalam 1080p punya resolution. Kat sebelah belakang ni, diorang ada AV in, antenna port, USB 3.0 port, USB 2.0 port, 1 HDMI ARC untuk HDMI port nombor 1, 2 HDMI 2.0, optical audio out dan Ethernet LAN port. Lokasi USB port ni semua terletak di sebelah kanan dan untuk power port dia pula di sebelah kiri, sebelah atas ni. Korang kena take note, power cable ni dia pendek.
Kabel dia cuma dalam 170 cm aja. Kalau plug korang jauh daripada TV, korang kenalah pakai kabel extension. Kat sebelah bawah ni ada IR ataupun infrared receiver. Dia adalah hardware yang bagi signal menghantar maklumat dari alat remote ke TV. So korang dapatlah tukar channel dan scroll menu kat dalam TV ni. Di bawah IR receiver ni ada butang power, on dan off, dan untuk menukangkan saluran sumber dan juga level volume TV. Korang kena jaga betul-betul remote control ni dari rosak pasal dia cuma ada butang kat bawah IR receiver untuk menggunakan yang asas je. Kalau untuk masuk Netflix, Prime, YouTube, tu semua punya button tak ada. Korang juga boleh pakai Android remote apps dan download ke dalam handphone korang untuk pakai sebagai remote gantian. Okay guys, so be careful about it, jangan rosakkan and take care of it very well. Bentuk design dia, frame dia tipis, cuma dalam 0.4 cm tebal. Kalau korang duduk daripada jauh, ini membuat dia macam tak ada frame langsung. Walaupun dia adalah IPS panel dan tak boleh disamakan dengan OLED display, prestasi kualiti dia dah cukup bagus dan memuaskan. Warna panel TV ni terang dan natural. Dalam test untuk warna kegelapan hitam dia pula, bila dalam bilik yang gelap, dia masih ada sikit cahaya kat sebelah ujung-ujung dia ni. Warna skrin dia tak sehitam mana seperti OLED display. Tapi dalam pendapat aku, ini adalah kekurangan yang minimal dan tak akan mengganggu pengalaman keseluruhan korang. Untuk permainan game di TV ni memang best, tapi untuk permainan yang bukan serius. Dia tak berapa sesuai untuk permainan kompetitif yang memerlukan input cahaya rendah dan refresh rate yang lebih cepat. Pengalaman tontonan dia memang best dan pada pendapat aku, sebagai pengguna biasa, dia dah cukup setanding dengan top brand TV di pasaran. Speaker dia mengeluarkan bunyi dia sebelah bawah ni. Dia menggunakan Dolby Audio dan True Surround Sound yang kuat dan ada bass. Tapi pada pendapat aku cadangkan korang gunakan speaker macam Samba untuk mendapatkan kualiti sound yang lebih memuaskan, terutama sekali kalau korang nak tengok movie pengalaman cinematic yang lebih power. Untuk mendapatkan Dolby True Surround Sound, korang jangan lupa aktifkan dia dekat TV setting ni. Korang tengok, klik ke sini. Okay. Dengan buka operating system kat Android TV ni, kita dapat pakai Google Assistant dengan berbual ke remote control macam gini. How's the weather for today? Mikrofon dia kat sebelah sini. Dia juga support Chromecast yang dapat memberi korang kebebasan untuk share video-video dari phone atau PC korang ke TV. Media dia straightforward. Picture mode, berapa setting untuk terangkan gambar. Sound mode, menu untuk adjust setting suara. Source untuk TV input daripada digital TV, AV input dan 3 HDMI input. Dan juga ada sleep timer yang korang boleh set untuk auto off TV ni. Dan last kali kat bawah ni adalah untuk masuk ke TV setting dan juga menu-menu yang lain. Bila korang nak switch on TV dia, dia makan masa untuk bermula sebelum korang boleh mula pakai TV dia. Dari tu, korang boleh pergi ke TV setting dan activate fast boot. Lepas korang activate fast boot, dia dapat on dengan lebih cepat sikit. Pada pendapat aku, function ni membuat TV korang di dalam standby mode atau hibernate mode bila dimatikan daripada dia shutdown sepenuhnya. Apa pendapat aku dengan harga TV ni? Harga dia bermula dari $699 untuk 50 inch, $999 untuk 65 inch dan $1,599 untuk 75 inch. Aku rasa harga dia amat berpatutan. Kualiti gambar yang cukup puas hati dan ada kemudahan Android TV. TV ni memang pembelian yang berbaloi. Memang ada lagi banyak TV yang lebih bagus dari Prism Plus Q Series ni. Bagi pengguna biasa macam aku ni, dah cukup power dah. Dengan prestasi yang ada di dalam Prism Plus Q55 ni, dia memang dah cukup padat untuk bersaing dengan TV-TV yang lain yang lebih mahal. Dan juga bila korang beli dari Prism Plus, korang dapat 3 tahun waranti untuk perkhidmatan di lokasi. Itu je untuk video unboxing dan review aku untuk Prism Plus Q55. Aku harap video ni dapat meyakinkan korang untuk mendapatkan Prism Plus Q Series. Jangan lupa tekan butang like dan juga subscribe ke channel ni untuk mendapatkan lagi banyak review gadget-gadget dan informasi tentang tech. Dari itu, take care, stay humble and goodbye.